shine looking like my mic just for you. My body rocks to rhythm, you beat my drum hard. My body rocks to rhythm, you beat my drum hard. My body rocks to rhythm, you beat my drum hard. Is it hello? Oh, sorry. Eh, masa mana ni tak tersebut tepi ni? Masa siap mana ni? Naik kereta terus, jangan lupa. Zek, bagi. Naik kereta terus. Naik Zek. Jom. Naik Zek tu, Zek kereta terus tu masa mana tu orang ni tu. Eh. Dia kat tengah tu. Oh, ya Allah. Berapa pun rumahnya kompon tu? Keluar dah. Eh, aku zaza dia tu. Gila mata lang. Patience. Nak tak ada bom lah. Eh, aku tembak dia. Masa mana dia? Nope. Eh, kawan-kawan apa? Eh, dia nak ambil sikit lah. Eh, jom dah. Pusik, dia seorang je tu. Bang. Eh, jauh ke backup. Jauh backup dia. Watch out. Hold on. Dia pernah push tu. Sampai, kau jaga je kata. Member dia kau tengok? Tak, tu bukan member dalam dia. Dalam tu ke? Tak. Yang hujung tu bukan member dia. Itu kau soal app je lain. Haa, ni nak kereta je easy tu. Woi, jauh tembak tu. Eh, Zorun lah, Zah. Zorun lah. What's up? Tak baik tu. Yeah. Okay, kan dia masuk ke sini dah. Dia masuk ke celah yang apa? Knock eh? Knock 2 eh? Jatuh. Satu lagi. Satu kan? Weh, ni Zaziva tu, Ya, dia cakap macam tu kat sekolah ni. Zaziva benda. Eh, ada Zeri tu tu. Zer nampak tak korang? Zer nampak tak yang belah kiri tu ada bumpy? Weh, Zer pergi tu. Zer pergi. Dia sok-sokan tu. Ada dua orang ni eh. Weh, Zaziva. Belakang dia. Parang. Kau tak salih los ni. Weh, Raza pila tu. Weh, Zah ada seorang. Rumah Zahir tu, Eh, serius tu, serius eh. Ni orang fight. Weh, rumah Zahir tu. Zer tak nak.
Zeratiru. Mana budak tu tak ada tak. Nek atas atas. Dah rata tadi. Tak tahu nek je atas. Ada lagi atas. Ya, aku datang korang atas kan. Kepala bapak kau terkejut aku depan aku ni. Depan aku. Yo, langkai, sorang. Alah kau, macam mana ni bocil. Tak Zan, yes. Mana? Angkat dulu. Dah depan kita orang eh, tengok aja. Mati eh? Zalata. Okay. 5 minutes later. Zer berapa orang tu? Eh, jangan mua Zer Faiz dah, ya. Yeah. Ini orang je kan? Tak lah, ada lagi. Dia takut ni. Oh, dia nak tiap, dah baca. Oh, dah tiap? Yeah. Zer mana dia? Takut dia. Jom. Dia berapa orang? Dua orang je takut tu? Zer, hello. Ni yang boleh ni. Halo Zeras. Anjir. Serius tu, is okay. Allah. Kita Azaliyah tu, ikazian tu, ikaz. A few inches later. Eh, kalau macam ni tak kalau nak kau macam tu, bodoh. Kalau macam tak kena eh, kalau langgar-langgar ni. Kau dah kenapa nak jadi hijau? Eh, mas zaman ni tu. Zeras. Zer sepak. Enemy boleh sepak enemy? Tak boleh. Tak boleh bang. Tekan tak boleh. Oh tak boleh eh. Kalau tumbuk jadi apa? Oi, no, jangan. Zeras. Cepat. Okay. Tak mana? Mana? Kak pergi rumah. Rumah. Okay. Cepat. Tak ada rumah tu kan sikit. Zeras. Cui, nasib baik dia boleh lock belakang balik tu. Ui, tak sedih. Noh, Rukia! Hacker! Eh, apa tu? Cacat dia. Hacker. Hello. Wait, sini. Dengar. Okay. Korang, aku nak wakil seorang je tukang ketuk. Okay? Seorang je yang beg merah ni ketuk. Okey. Kita orang duduk belah kanan ni. Ha, korang belah kiri tu. Okey. Korang ketuk sekali, kita orang ketuk sekali, okey? Kita orang tu aku lah, kita orang yang Guza. Eh tapi sebelum tu kau tak naik saya. Eh kau yang belakang, kau sini aku tembak. Eh, kau dapat sini. Dapat sini. Kau duduk dalam kereta. Ha. Okey. Kau duduk kereta, okey eh. Okey. 1 2 3. Kena orang. Siapa? Okey, kau dah satu kan. Okey. Eh, masa mana? Kena kat dulu. Okey, yes tadi. Okey, kau dah kau ketuklah. Okey dah. Eh, Kak Ros naik kereta tu. Eh, tak salah yours ni, Kak Ros. Tak salah yours ni. Menang. Baik, thank you. Mantap.
Jumpa lagi tu. Nanti kita buka utuh. Okay, mak. Masa. Utuh. Tak serius tu. Utuh tu. 2000 damas tu. Yo.